Dalam tempoh antara 2006 hingga 2013, PKS telah mencatat kadar pertumbuhan tahunan sebanyak 6.3%, lebih tinggi daripada pertumbuhan purata ekonomi keseluruhan, iaitu sebanyak 4.7%. Pada tahun ini, pertumbuhan PKS dijangka terus berkembang dari kadar 5.5% ke 6.5%. Ini berarti bahawa untuk tahun-tahun mendatang ini, PKS dari segi perkembangan dan sumbangannya pada ekonomi negara perlu berkembang pada kadar 9.3% pada setiap tahun. Ada beberapa high impact initiative yang kita telah bincang, dan high impact initiative ini akan kita laksanakan dalam masa beberapa tahun yang akan datang ini secara berperingkat-peringkat. Pertama ialah untuk mewujudkan satu single window, iaitu integration of business registration and licensing. Kita harap bahawa dalam tempoh lebih kurang setahun ataupun setahun lebih, full integration of licensing and business registration of PKS dapat kita lakukan. Satu pameran akan kita buat tahun hadapan di mana kita akan membelawa semua, bukan semualah, maknanya penyertaan daripada semua negara ASEAN atas nama PKS mereka untuk menyertai pameran tersebut.